percaya kata janjimu, karena ku yakin apa di genggammu. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Aku serahkan urusanku ini kepada Allah, dan Allah Maha melihat akan hal keadaan hamba-hambanya. Suratul Ghafir ayat 44. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ayat ini dibawa pada malam ni untuk kita sama-sama merenung suasana keadaan sekitar kita, isu, kes dan apa saja yang sekarang ini heboh diperkatakan tentang menguruskan mental dan emosi. Banyak kes-kes yang berlaku yang menyebabkan kita lihat amat mengecewakan kita. Antaranya ialah kes bunuh diri, ya, kes merosakkan jiwa mereka dalam keadaan tekanan yang berlaku pada hari ini. Di dalam agama kita ini ada solusi yang perlu kita ambil berat supaya dia dapat mengatasi. Kita sebagai Muslim, al-Muslim akhul Muslim, orang Islam ni saudara pada sesama Islam, ya, kita wajib untuk wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, tolong menolong di atas dasar kebajikan dan takwa. Salah satunya ialah kita menjadi konsultasi, kita menjadi penasihat, kita menjadi pembimbing agar situasi keadaan yang mendesak ini dapat dikawal. Ya, oleh kerana kita ini beriman kepada Allah, maka sudah pastilah jalannya ialah kita kembali kepada nilai iman itu. Ya, sebab itu di dalam ajaran agama telah ada jalan-jalan untuk mengatasinya. Tuan-tuan dirahmati Allah, setiap orang akan mengalami stres, sama ada dalam nilai yang kecil ataupun besar. Stres ni normal, ya. Tetapi apabila stres ini tidak terkawal, ya, maka dia akan menjadi distress, ya, ataupun depression yang dipanggil sebagai kemurungan. Dan satu lagi yang biasa kita dengar ialah anxiety. Ya, anxiety ini sama ada anxiety yang bentuk rendah ataupun disorder yang lebih tinggi. Kita boleh terjemahkan distress ni kemurungan, manakala anxiety ni kita terjemahkan seperti kebimbangan. Terlalu bimbang. Ya, orang yang terlalu bimbang, apabila tidak ada pekerjaan dia bimbang. Bagaimana dia nak dapatkan duit, bagaimana dia nak menyarakan kehidupan dia, bagaimana bulan depan akan datang, bagaimana dia nak bayar rumah, dia nak bayar kenderaan, anak yang sekolah, macam-macam yang dia fikir. Akhir sekali melahirkan anxiety, dan benda itu kalau tak dikawal dia akan menyebabkan menjadi penyakit. Asalnya dia bentuk dalam bentuk psikologi, dia bentuk dalam bentuk fisiologi. Akhir sekali dia akan berubah menjadi patologi ataupun penyakit. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, bimbang ini kita lihat yang kita panggilkan sebagai anxiety ni. Bimbang kita contoh orang yang nak masuk peperiksaan. Nampak tak anak-anak kita dulu yang nak masuk peperiksaan, kadang-kadang pucat, kadang-kadang memang kita rasa bimbang sungguh-sungguh. Ataupun anak-anak kecil yang bila mereka berjumpa dengan orang yang mereka tak kenal, mereka akan menjerit, mereka akan lari, mereka akan menangis. Itu di antara tanda yang kita boleh nampak, itulah bentuk anxiety. Ataupun orang yang terlalu menekankan makhraj, orang yang terlalu tekankan kesempurnaan. Contohnya di dalam solat, di dalam berwuduk, akhir sekali timbul masalah was-was. Ini kenapa? Bimbang. Ada sampai peringkat
dia tak dapat nak menghandle diri dia sebab dia kata bimbang, Allah Ta'ala tak terima amalan dia, bimbang dia, dimurkai oleh Allah. Akhir sekali dia menjadi menyebabkan satu penyakit yang menyukuk, yang cukup parah di dalam diri dia. Manakala kemurungan pun begitulah juga. Kemurungan ini dia adalah merupakan yang tadi anxiety, dia lebih kepada tekanan. Manakala distress ni, kemurungan dia lebih kepada tindakan mood kita ni tuan-tuan. Mood kita ni kadang-kadang ada gembira dan kadang-kadang dia turun kepada peringkat yang rendah. Kebiasaan kerendahan inilah yang menyebabkan kepada kemurungan. Kita jadi kecewa, kita jadi hilang mood kita, sehingga kan kita suka mengurungkan diri kita, kita tak nak bercakap dengan orang, kita mengasingkan diri kita, akhir sekali menjadi lebih parah. Sebab itu di dalam agama Nabi ajar kepada kita satu doa yang elok kita baca ketika mana selepas kita tasyahud akhir, habis kita boleh baca. Antaranya Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Dalam ni pun dah sebut dah, Allah, ya Allah, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada hammi wal hazan, sesuatu yang membingungkan, sesuatu yang meresahkan, dan juga hazan yang mendukacitakan, huzni dan ataupun hammi wal hazan. Hammi maknanya perkara yang kita bimbang, akan berlaku apa, ini dikaitkan dengan anxiety. Ataupun huzni ataupun hazan, la tahzan tu maknanya duka cita yang perkara yang telah berlaku dalam hidup kita. Jadi diajar kepada kita, asalnya hadis ini diajar kepada Rasulullah, kepada seorang sahabat namanya Abu Umamah, yang dia ni mengurungkan dirinya di dalam masjid. Nabi kata, wahai Abu Umamah, kenapa kamu mengurung diri sedangkan ini bukan di waktu salat? Maka dia kata, aku berada dalam keadaan duka cita, aku dibelenggu oleh hutang yang banyak. Maknanya ceti duk cari dia jadi pening, jadi hilang. Akhir sekali tak ada tempat yang lebih tenang melainkan dia pergi ke masjid. Alhamdulillah lah, sahabat ni tuan-tuan dididik oleh iman dan taqwa. Dia cari masjid. Takut orang-orang kita ni tuan-tuan, dia akan cari cara backup yang tidak benar, yang dipanggil sebagai negative coping. Perkara yang dia ambil backup yang negatif. Hari ni orang guna alkohol, orang guna daun ketum, orang guna dadah, orang guna ubat-ubatan yang disalahgunakan. Jadi kita guna, dia panggil positive coping, maknanya backup yang positif, yang lebih baik. Jadi Nabi ajar, aku ajar pada kamu satu doa, bila kamu baca Allah, insya-Allah Allah akan leraikan masalah kamu yang hutang-hutang itu. Maka Nabi ajar kepada dia, Abu Umamah kata, sejak aku beramal dengannya, dia dapat keluarkan dirinya daripada hutang, daripada perkara yang membelenggu diri dia. Jadi tuan-tuan, ialah bukan sekadar doa, kena fahamlah doa ni. Yang pertama, minta berlindung daripada hammi wal hazan, kedukacitaan, kebingungan dan juga kemurungan. Sebab benda ini bila ada pada seseorang, dia akan jadi pasif dalam hidup dia. Akhir sekali dia tak boleh buat kerja. Bila tak boleh buat kerja, tidak ada penghasilan. Bila tidak ada penghasilan, macam mana nak bayar hutang? Kemudian minta jari pada diri kita ajzi wal kasal, bersifat lemah dan malas. Ini juga adalah sifat yang tidak productivity dalam hidup kita. Asyik duduk main game, asyik duduk di rumah, asyik duduk atas kursi main game, main handphone. Macam mana kita nak dapat penghasilan yang baik? Kita kata sekarang musim MCO, musim lockdown dan sebagainya, tapi masih lagi mempunyai ruang yang dapat kita mencari cara-cara penghasilan dengan cara yang tersendiri. Melalui ada orang buat jualan secara online, COD, orang buat macam-macam lah. Hari ini boleh didapati sebab rezeki Allah ni amat luas. Rezeki Allah amat luas. Dan tuan-tuan, yang ketiga disebut di situ ialah jauhkan daripada jubni wal bukhli, bersifat jubni, pengecut dan juga bakhil. Jangan kita takut. Kita kena berani untuk mengubah diri kita. Kita kena berani untuk menjadi manusia yang sempurna, manusia yang memberi manfaat, manusia yang menggunakan segala keperluan ataupun segala anggota badan yang Allah Ta'ala berikan kepadanya. Baik tuan-tuan dirahmati Allah, berkaitan dengan ayat yang saya baca tadi, apabila kita berhadapan dengan depresi ni maknanya stres yang tidak terkawal,
Akhir sekali dia akan menikah pada distress yang boleh bawa kepada kemurungan. Ya. Jadi sebenarnya kenapa manusia boleh jatuh kepada kemurungan, anxiety, kebimbangan? Sebab ketika mana datang masalah mereka bertubi-tubi, mereka hanya tumpu kepada problem yang mereka hadapi. Contohnya diberhentikan kerja. Dia fikirlah, kenapalah aku diberhentikan kerja, ya Allah, macam mana aku nak sara anak keluarga aku dan sebagainya. Dia fikir tentang problem dia fikir tentang masalah dia. Ya, sebab itulah mereka akan akhir sekali menjadi buntu dan akhirnya membawa kepada penyakit. Bermakna di Islam mengajar kepada kita, tuan-tuan, apabila kita berada pada tingkat yang begini, jangan kita tumpukan pada problem, jangan kita tumpukan pada masalah, kita kena tumpukan kepada yang dinamakan solution, yang dinamakan sebagai jalan penyelesaian. Sebab itulah dalam dua perkara ini kita kena faham, dia ada dua perkara. Apabila kita berhadapan dengan masalah, kita berhadapan dengan problem, setiap orang ada masalah dia, semua ada, sama ada masalah tu kecil besar, ia terpulang kepada seseorang. Dan kita ingat satu lagi, Allah sebut la yukallifu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebankan seseorang melainkan apa yang termampu olehnya. Maknanya Allah beri kepada kita, orang beri kepada siapa sahaja adalah dengan had kemampuan yang ada pada orang itu. Cuma kenapa kita tengok mereka ni boleh, yang ni tak boleh? Kerana mereka tidak mempergunakan potensi yang ada pada diri mereka dengan sepenuhnya. Sebab itu bila datang perkara yang macam ni, perkara yang mula-mula, jangan kita tenggelam di dalam masalah, tetapi kita kena keluar dengan mencari penyelesaian. Dengan mencari penyelesaian, dia ada dua cara penyelesaiannya. Yang pertama iaitu dia namakan sebagai emotion focus coping, iaitu dia tumpu kepada bagaimana dia nak kawal emosi. Sebab itulah apabila datang masalah, contohnya masalah tak dapat kerja, masalah sakit, masalah lockdown dan sebagainya, bila datang masalah, yang pertama kita kawal dengan emosi. Pertama kita tenangkan diri kita. Dalam Islam dinamakan sabar. Ya, kita tarik nafas dalam-dalam, kita hembus puas-puas, ya, kemudian kita cuba untuk mengkontrol diri kita supaya menjadi tenang. Ya, contohnya tiba-tiba kenderaan kita rosak, tiba-tiba tandas kita tersumbat, tiba-tiba gas kita rosak. Tenang. Kenapa kita nak mengamuk? Kenapa kita nak agresif? Kenapa kita nak melatah yang bukan-bukan? Relax, tenang. Kenapa kita nak rasa bimbang dengan kenderaan rosak? Dah memang sampai masa dia. Dah lama dah kita guna dia. Dah banyak tahun dah dia dah bermanfaat dari kita. Sampai masanya dia akan diperbaiki. Ya, itu perkara normal yang perlu kita fikir secara relax. Kita keluar daripada masjid, tiba-tiba slipper kita hilang. Relax, tenang. Tak ada slipper, balik jalan kaki apa masalah? Sampai kat kedai depan beli. Jadi jangan kita rasa dengan slipper je pun 2, 3, 4 ringgit menyebabkan kita jadi stres. Itu maknanya kita tak pandai nak mengkawal diri kita. Pertama, kita kawalkan dengan emosi. Dalam Islam dimulakan dengan kawal emosi. Sebab tu dalam ayat yang saya baca 2-3 hari ini, ya, dalam surah Al-Baqarah ayat 155, ujung tu Allah Taala sebut wabasyiris sadirin. Ya, berilah kabar gembira kepada orang yang sabar. Maknanya orang sabar, orang yang cuba menahan emosi dia, mengawal tekanan yang berlaku dalam kalangan dia. Sehingga kan Nabi sebut, apabila berlaku kepada kamu, sehingga kan terpadam api pelita, sehingga kan sampai peringkat cawan kita jatuh ataupun kena duri, kita kena baca istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dah sambung dengan doa, Allahumma ajurni fi musibati, ya, wa akhlif li, ya, khairan minha. Ya Allah, berilah balasan pahala kepada apa yang menimpaku, dan ya Allah, gantikanlah yang lebih baik daripadanya. Maknanya doa tu nak ajar pada kita supaya berfikiran positif. Ya, emosi kita terkawal. Bila kita terkawal, maka kita dapat handle benda tu dengan cara yang terbaik. Ya, benda yang terbaik. Kenapa kita nak marah-marah? Relax. Ya, perkara yang berlaku dalam hidup kita adalah satu pusingan yang biasa yang berlaku pada orang yang sebelumnya. Kemudian tuan-tuan, cara yang kedua yang dinamakan sebagai problem focus, iaitu kita tumpukan bagaimana nak menyelesaikan problem yang berlaku. Contohnya tadilah, kalau kenderaan kita rosak, kita pun terus bawa dia ke bengkel, maka selesai kereta kita diperbaiki, maka masalah kita pun selesai. Ya, maknanya dia tumpu kepada
penyelesaian problem. Yang tadi dia tumpukan kepada bagaimana nak kawal emosi dia. Sebab itu kita diajar pada kita supaya sabar, redha, bersyukur. Ya, ini adalah ajaran agama supaya kita ni hidup dalam ketenangan. Sebab tu dibaca tadi innalillah, kita milik Allah. Kita milik Allah, maknanya Allah nak lakukan pada kita, Allah nak beri ujian kepada kita, maka kita kena terima dengan redha, ya, tahapan-tahapan yang berlaku pada kita. Kemudian yang kedua dan ketiga tuan-tuan, cara kita nak berhadapan dengan anxiety, dengan depression, dengan stres, dengan apa saja yang berlaku. Bacalah ayat tadi yang saya baca, surah Ghafir ayat 44. Wa ufawwidu amri ilallah. Ya Allah, aku serahkan urusanku. Apa urusan kita? Sakit, kehilangan anak, kehilangan pekerjaan, ketakutan, kebimbangan, rasa resah, rasa kehidupan yang mengecewakan, keluarga yang retak, macam-macam berlaku dalam hidup kita. Masalahnya kita hanya kadang-kadang luahkan pada di Facebook, kita luahkan di wall, kita luahkan pada orang. Kadang-kadang tuan-tuan, kita jumpa orang, kita jumpa jiran, kita jumpa adik-beradik, kita luah. Tapi kita faham tak? Mereka dapat memahami tak perasaan kita? Mereka dapat tak menghayati kesakitan jiwa kita? Mereka dapat menjiwai ke tidak apa yang kita alami? Sudah pasti kadang-kadang mereka pun tak faham. Ya, tapi kita itulah yang kita lakukan. Ya, kita freshkan benda itu kepada manusia, kepada makhluk, yang makhluk itu sendiri juga mengalami perkara yang hampir sama dengan kita. Ya, sebab itu setiap perkara, kenapa kita tidak serahkan kepada Allah? Sebab tu tuan-tuan, Allah datangkan masalah kepada kita, ya, bukan Allah nak bebankan kita. Sebenarnya Allah nak suruh kita kembali kepada Dia, kembali kepada Allah. Bukankah kamu ada Allah? Kamu kata masalah kamu besar, bukankah Allah maha besar daripada masalah yang kamu hadapi? Ya, maka sebab itulah apabila kita ada je masalah, terus ya ingat pada Allah. Antaranya baca innalillah tadi, dan boleh baca ayat ni jadikan amalan. Wa ufawwidu amri ilallah. Ya Allah, aku serahkan urusanku kepadamu ya Allah. Ada seorang pakcik yang dia ni driver. Dia asyik, dia tak pandai nak guna Waze. Asyik sesat. Apabila dia terdengar ada yang mengajar tentang ayat ni, dia pun mengamalkan ayat ni. Dia baca wa ufawwidu amri ilallah ya Allah. Ya, akhir sekali ketika saat dia tersesat, tiba-tiba dia berhenti tepi jalan, ada orang yang ketuk cermin dia. Dia kata, pakcik nak pergi mana? Ya, dia pun kata nak pergi sekian-sekian. Maka orang ni yang menunjuki tempat dia, dan dia dapat sampai, dan daripada itu dia tak pernah sesat selepas itu. Ada seorang lagi, dia membaca ayat ini di saat keadaan dia anxiety tadi, dalam keadaan kebimbangan, sebab dia bimbang. Ya, sebab apa kita jadi terlalu bimbang, terlalu takut? Sebab kita serah pada kemampuan diri kita. Kita serah kepada diri kita, ya, yang dinamakan ananiyah. Sedangkan ya, diri kita ni pun milik Allah. Kekuatan kita ni terhad. Ya, sebab itulah orang yang suka sandarkan pada kemampuan diri dia, dia akan lemah dan dia akan kecundang. Kenapa kita tidak serahkan kepada Allah? Wa ufawwidu amri ilallah. Ya Allah, aku serahkan kekecewaanku, kebimbanganku, ketakutanku ya Allah. Tak ada rezeki ya Allah. Ya, masalah yang membelenggu negara kita, penyakit, kematian ya Allah, aku serah padamu ya Allah. Engkau lah yang menentukan, mentakdirkan semuanya ini ya Allah. Ya, maka apabila kita luahkan dan kita yakin, Allah kata innallaha basirun bi'ibad. Allah maha melihat keadaan hamba-Nya. Basir, Allah maha melihat. Ya basir, Allah maha melihat. Penglihatan Allah ni tuan-tuan bukan pada ya keadaan yang material, bukan yang zahir, tetapi Allah juga melihat yang paling dalam ke dalam jiwa kita, dalam hati kita. Allah maha memahami tentang konteks diri kita, apa yang kita kehendaki, apa yang kita perlukan. Maka sebab itulah ya, yang kedua tadi disebut, apabila dia dah mengalami anxiety sampai dissolver ni yang lebih tinggi, sampai peringkat dia nak berhenti kerja, sampai peringkat dia nak bercerai dengan suami isteri dia. Akhir sekali bila dia amalkan ayat ni, alhamdulillah, selepas itu ya, hidup dia kembali cerah, hidup dia kembali tenang. Ya, ketenangan tu datang. Sebab itulah amalkan baca ayat ni, bukan berapa bilangannya, banyak mana, tetapi baca sampai rasa tenang, baca sampai rasa yakin ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ufawwidu amri ilallah. Bacalah selepas solat, baca sampai nak tidur, baca dan sebut ya Allah,
Aku serahkan urusanku ini ya Allah, urusan keluargaku ya Allah, urusan pekerjaanku ya Allah, urusan sakit aku ya Allah. Ya, maka insya-Allah Allah ini ya Maha mendengar. Ya, kita sebut wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah bagi jalan keluar. Maknanya jangan fikir jangan keluar. Fikir takwa dulu. Takwa ni keyakinan redha kita kepada Allah. Ya, solusinya ya Allah Taala suruh kembali kepada Allah dulu. Kemudian Allah yang akan beri jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan berikan kepada rezeki yang tidak tersangka. Sangka datangnya daripada pihak mana? Ya, wa may yatawakkal 'ala Allah, barang siapa yang menyerah diri bertawakal kepada Allah. Masalah sekarang kita tak serah pada Allah. Penyakit kita, masalah kita tak serah pada Allah, kita serah pada kemampuan kita. Ya, maka amalkanlah baca surah At-Talaq ni, surah Al-Ghafir tadi, mudah-mudahan ya bimbing diri kita, sanak saudara kita, siapa saja kita bagi tahu ya pesan-pesan sesama kita supaya kita menjadi kuat, ya supaya dalam suasana ini merupakan ujian Allah untuk melihat diri kita kembali ke tidak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan mendapat kebaikan pada diri saya dan tuan-tuan. Wallahu taala bisawab. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.